Info kita ada dekat Tanjung Munga ni, daripada Tanjung Tokong menghala naik ke Tanjung Munga. Jalan ni macam kot jalan ni ah. Ada pokok tumbang di hadapan dan kita tersangkut di sini ya. Bomba baru saja sampai, depa nak pi potong pekelia pokok tu baru kita boleh jalan. Jadi kepada yang lain, jangan menggunakan jalan ni kalau nak menghala naik ke Tanjung Munga atau Bentuk Ferenggi. Buat masa ni lah. Okay, berapa mereka nak settle pokok tu tak tahulah.